Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Murshida Zahira binti Muhammad Zahir, nombor matrik A209608 akan membentangkan laporan projek saya yang bertajuk wawasan diri dan lima sifat kepimpinan diri. Untuk wawasan diri, saya berwawasan ingin menjadi seorang pemimpin muda yang berintegriti, berdaya saing global dan memberi impak positif kepada masyarakat menjelang tahun 2030. Yang pertama adalah spesifik. Wawasan ini merujuk kepada matlamat saya untuk menjadi seorang pemimpin yang dipercayai, dihormati dan memberi inspirasi kepada orang lain. Yang kedua, mempunyai integriti yang tinggi dan sentiasa jujur serta mampu memegang nilai kebenaran. Yang ketiga, mampu berkomunikasi secara berkesan dan menyampaikan idea dengan jelas kepada masyarakat dan mempunyai pemikiran strategik iaitu saya boleh merancang, menganalisis dan membuat keputusan untuk jangka masa yang panjang. Misalnya, saya mampu menjadi pemimpin dalam organisasi pelajar seperti presiden, kelab atau persatuan. Satuan. Yang kedua adalah measurable. Kemajuan terhadap wawasan ini boleh diukur melalui beberapa indikator yang jelas iaitu bilangan jawatan kepimpinan yang pernah disandang, jumlah projek atau program komuniti yang dianjur, pencapaian akademik dan pengiktirafan seperti anugerah kepimpinan dan pencalonan pelajar cemerlang, penilaian kendiri kemahiran seperti komunikasi, pengurusan masa, kerjasama dan etika kerja dan penilaian daripada orang lain contohnya pensyarah, mentor atau rakan sepasukan. Seterusnya, achievable. Wawasan ini boleh dicapai dengan mengikuti bengkel kepimpinan dan kursus pemikiran strategik. Hal ini akan meningkatkan kemahiran saya dalam memimpin masyarakat. Saya juga boleh mengambil ilmu atau belajar daripada tokoh kepimpinan dan mentor. Oleh itu, saya dapat menambah ilmu dalam kemahiran untuk memimpin orang lain. Saya juga boleh mengambil peluang mengikuti program atau aktiviti luar bilik kuliah. Dengan ini, saya dapat mempelajari sesuatu yang baru dan mengaplikasikan ilmu kepimpinan yang telah saya pelajari. Untuk realistik, wawasan ini berasaskan realistik kerana ia bersesuaian dengan potensi dan minat saya. Saya percaya dan yakin bahawa potensi dan minat saya untuk memimpin ini mampu untuk melahirkan masyarakat yang maju dan terdidik. Dengan menjadi pemimpin yang berintegriti kepada orang lain, saya dapat menjadi masyarakat yang berguna kepada negara, bangsa dan agama saya sendiri. Dengan melatih diri menjadi pemimpin muda, saya dapat menggunakan ilmu tersebut tidak kira walau di mana saya berada kerana ilmu tersebut akan dapat digunakan sehingga saya sudah bekerja. Seterusnya, time. Saya menetapkan tempoh 5 tahun untuk mencapai wawasan ini iaitu menjelang tahun 2030 dan fasa-fasa pencapaiannya ialah pada tahun 2025 hingga 2026 saya akan menyertai organisasi pelajar dan memegang beberapa, beberapa jawatan kecil dan saya akan menambah ilmu tentang kepimpinan melalui kursus, buku dan latihan. Seterusnya pada tahun 2026 hingga 2027 saya akan menganjurkan program dan mengetuai pasukan pelajar. Saya juga akan membina hubungan de dengan mentor dan tokoh inspirasi. Seterusnya pada tahun 2027 hingga 20 saya akan menyandang jawatan besar seperti presiden, kelab atau persatuan Dan menjadi wakil universiti dalam program luar Pada tahun 2028 hingga 2030 Saya akan menganjurkan projek sosial yang berskala besar Dan menjadi model pemimpin muda dan menyumbang kepada komuniti secara efektif Sifat kepimpinan yang pertama yang saya pilih adalah pemimpin yang amanah Amanah bermaksud memegang dan melaksanakan tanggungjawab yang diberikan dengan jujur, ikhlas dan bertanggungjawab tanpa mengkhianati kepercayaan orang lain. Pemimpin amanah tidak akan menyalahgunakan kuasa, sentiasa jujur dalam perkataan dan tindakan serta menjaga rasa dan kepentingan orang lain. Penerapan amanah dalam kehidupan seharian saya adalah seperti dalam akademik, saya tidak akan meniru dalam tugasan dan peperiksaan. Saya juga akan menyiapkan kerja sendiri dengan penuh integriti. Dalam organisasi pelajar pula, sekiranya diberi tanggungjawab untuk menyimpan wang, saya akan menyimpan wang tersebut dengan penuh amanah dan telus serta memberikan laporan yang jujur kepada ahli. Dalam tugasan berkumpulan pula, saya akan melaksanakan tugas bahagian tugasan saya dengan penuh tanggungjawab dan tidak akan mengelak daripada melakukan tugas. Cara saya membina dan tingkatkan amanah adalah dengan membiasakan diri bercakap benar walaupun dalam keadaan yang sukar. Saya juga akan menepati janji. Misalnya, saya akan menghadiri mesyuarat tepat pada masa dan serahkan tugasan pada tarikh yang telah dijanjikan. Saya juga akan jujur dalam laporan dan komunikasi. Misalnya, melaporkan perkembangan sebenar dalam sesuatu projek walaupun terdapat kelemahan di dalamnya. Dan antara tokoh idola yang saya pilih adalah Tuan Dr. Ismail Abdul Rahman. Beliau dikenali sebagai pemimpin yang berprinsip, jujur dan tidak menyalahgunakan kuasa. Beliau memegang prinsip kejujuran dan ketelusan sepanjang kerjayanya dalam kabinet dan ketika negara menghadapi krisis perpaduan, beliau menjadi tokoh penting yang dipercayai oleh semua pihak. Dan antara kata-kata yang telah dinyatakan oleh beliau, amanah adalah kunci kepada kepercayaan dan kepimpinan sejati. Apa yang saya dapat meningkatkan daripada tokoh ini adalah daripada beliau saya belajar bahawa seorang pemimpin bukan hanya dilihat pada kata-katanya tetapi pada tindakan yang konsisten dengan prinsip. Kejujuran dan ketulusan beliau dalam menjalani tanggungjawab membuktikan bahawa integriti adalah asas utama kepimpinan yang berkesan. Ia juga memberi inspirasi kepada saya untuk sentiasa berpegang pada nilai-nilai ini -nilai dalam kepimpinan iaitu tetap amanah dalam menjalankan tanggungjawab kerana ia adalah kunci kejayaan. Sifat kepimpinan yang seterusnya adalah pemimpin yang adil. Adil bermaksud meletakkan sesuatu pada tempatnya, memberi hak kepada yang berhak tanpa memihak dan membuat keputusan secara saksama. Secara umum, adil ini berujuk pada keadaan di mana individu mendapatkan perlakuan yang setara dan tanpa diskriminasi. Antara penerapan adil dalam kehidupan seharian saya adalah dalam keluarga, saya menghormati hak dan privasi ahli keluarga yang lain dan tidak menggunakan kuasa sebagai kakak untuk menindas adik-adik saya. Dalam akademik pula, saya bersikap adil dalam membahagikan sesuatu tugasan secara secara saksama dan pastikan setiap ahli diberi peranan berdasarkan kebolehan masing-masing. Dalam organisasi pula, saya akan memastikan semua ahli diberi peluang bersuara dalam mesyuarat dan berani menegur ahli kumpulan tanpa memilih kasih. Cara saya bina dan tingkatkan adil, saya mendengar semua pihak secara adil iaitu amalkan pendengaran aktif, tidak menyampuk dan mencatat fakta, saya juga membuat keputusan berdasarkan bukti bukan emosi iaitu gunakan maklumat yang sahih sahaja dan elakkan diskriminasi ataupun pilih kasih. Saya akan bertindak sama rata kepada semua walaupun dengan rakan rapat saya sendiri. Saya juga akan meminta maklum balas daripada orang lain yang membuka ruang untuk akan memberi pandangan jika saya berlaku tidak adil. Dan antara tokoh yang saya pilih adalah Nelson Mandela. Beliau merupakan tokoh kepimpinan dunia yang amat disegani terutamanya dalam memperjuangkan keadilan, hak asasi manusia dan perpaduan masyarakat. Beliau juga menubuhkan suruhanjaya kebenaran dan perdamaian demi memberi ruang kepada semua pihak menceritakan kisah mereka. Mandela juga menyatakan keadilan bukan hanya tentang menghukum tetapi juga tentang memulihkan hubungan dan meminah semula masyarakat. Antara kata-kata beliau yang beliau perjuangkan adalah As I walk out the door to word the gate that would lead to my freedom i knew if i didn't leave my bitterness and hatred behind i would still be in prison ia mengingat, mengingatkan saya bahawa seorang pemimpin sejati adalah orang yang mampu mengawal emosinya dan memilih tindakan yang adil walaupun pernah dilukai apa yang saya dapat tingkatkan melalui tokoh adalah saya menjadikan Nelson Mandela sebagai contoh kepimpinan kerana beliau mengutamakan kesaksamaan dan menghormati semua golongan masyarakat tanpa mengira latar belakang. Sifat ada beliau juga mengajar saya bahawa pemimpin yang hebat bukan hanya melindungi hak orang yang bersetuju dengannya tetapi juga mendengar dan berlaku adil kepada pihak yang berbiasa pandangan. Saya belajar daripada beliau untuk menjadi pemimpin yang membuat keputusan berdasarkan prinsip keadilan bukan emosi atau kepentingan pribadi. Mandela juga menunjukkan bahawa pemimpin yang adil mampu menyatukan masyarakat yang berpecah. Sifat kepimpinan yang seterusnya adalah pemimpin yang mendahulukan yang patut didahulukan. Sifat ini merujuk kepada keupayaan seorang pemimpin untuk mengatur keutamaan bertindak atas perkara yang paling penting terlebih dahulu dan tidak terjebak dalam perkara yang mendesak tetapi tidak penting. Antara penerapan sifat ini dalam kehidupan seharian saya adalah seperti mengurus masa belajar dan hiburan. Saya akan mengutamakan mata pelajaran yang lemah terlebih dahulu diikuti dengan mata pelajaran yang lain sebelum saya menggunakan telefon. Dalam tugasan berkumpulan, saya akan mendahulukan rangka isi dan pembahagian tugas terlebih dahulu sebelum membuat reka bentuk slide. Dalam rutin harian, setiap pagi persiapan diri menjadi keperluan penting saya dahulu seperti menyemak jadual dan membawa nota sebelum ke kelas cara saya bina dan tingkatkan sifat kepimpinan ini. Yang pertama, tentukan matlamat harian dan mingguan. Saya akan senaraikan tugasan ataupun aktiviti berdasarkan keutamaan. Contohnya, saya akan gunakan to do list harian untuk asingkan tugasan ikut keutamaan. Yang kedua, saya akan gunakan teknik time blocking iaitu mengagihkan masa untuk fokus pada perkara yang penting terlebih dahulu. Contohnya waktu pagi saya akan belajar, pada waktu petang saya akan rehat ataupun melakukan hobi. Yang ketiga, saya akan disiplinkan diri iaitu melatih diri untuk disiplin dalam mengutamakan yang penting terlebih dahulu sebelum yang lain. Tokoh idola yang saya pilih adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara pertama baginda lakukan ialah membina masjid bersama para sahabat. Baginda juga lebih mengutamakan dakwah dan pertahanan demi kerajaannya berbanding haji dan umrah yang dikerjakan apa yang saya dapat tingkatkan melalui tokoh adalah saya terinspirasi oleh Nabi Muhammad SAW kerana baginda menunjukkan kebijaksanaan dalam menyusun keutamaan hidup dan kepimpinan. Ketika berhijrah ke Madinah, perkara pertama yang baginda lakukan ialah membina masjid sebagai pusat ibadah, ilmu dan perpaduan umat sebelum mendirikan struktur-struktur lain. Walaupun haji dan umrah adalah perkara besar, baginda mengutamakan dakwah dan pertahanan negara ketika keadaan umat Islam masih belum stabil. Daripada baginda juga, saya belajar untuk sentiasa menilai sesuatu situasi secara menyeluruh dan bertindak berdasarkan kepentingan bersama dan ia melaksanakan saya menjadi lebih rasional dalam membuat keputusan. Sifat kepimpinan seterusnya adalah pemimpin yang berani. Keberanian dalam kepimpinan bukan sekadar kemampuan untuk menghadapi bahaya secara fizikal tetapi lebih kepada keteguhan hati, kekuatan moral dan kesanggupan untuk bertindak demi kebenaran walaupun tindakan itu mengundang risiko. Antara penerapan berani dalam kehidupan seharian saya adalah dalam akademik, saya berani bertanya soalan dalam kuliah, saya berani membentangkan idea yang baru dalam projek ataupun penyelidikan walaupun tidak pasti diterima atau tidak. Saya juga berani mengaku kesilapan semasa saya belajar. Dalam organisasi, persatuan dan kampus, saya juga berani mengambil tanggungjawab yang besar seperti menjadi pengurusi program walaupun belum berpengalaman. Saya juga berani menyelesaikan konflik yang berlaku dalam kalangan ahli ahli kumpulan saya sendiri. Dalam keluarga pula, saya berani menasihati ahli keluarga sendiri apabila mereka membuat keputusan yang salah. Saya juga berani mengutarakan pandangan peribadi contohnya memilih haluan pengajian yang berbeza daripada kehendak ibu bapa dengan cara yang hormat. Dalam masyarakat dan sosial juga, saya berani melawan arus negatif seperti tidak mengikut budaya buli, diskriminasi ataupun rasuah. Saya juga berani berdiri menyokong orang yang ditindas walaupun saya tidak mengenal individu tersebut. Cara saya bina dan tingkatkan keberanian. Saya akan bina kesedaran diri iaitu self-awareness saya akan fahami ketakutan atau halangan diri sendiri dengan menulis jurnal atau membuat refleksi mingguan tentang situasi yang memerlukan keberanian dan bagaimana saya akan bertindak. Saya juga akan latih diri membuat keputusan kecil tetapi berani. Contohnya mengambil tanggungjawab sebagai ketua tugasan ataupun memberi pandangan yang berbeza dalam mencoret. Saya akan cabar diri untuk membuat satu tindakan berani setiap minggu walaupun ia adalah kecil. ketiga, saya akan tingkatkan kemahiran komunikasi. Saya akan melatih diri berani bercakap di hadapan khalayak ramai dengan menyertai kelab debat, teater ataupun latihan latihan pengucapan awam. Saya juga akan memberanikan diri berkomunikasi dengan masyarakat yang lain. Dan tokoh idola yang saya pilih adalah YB Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Beliau merupakan ahli parlimen termuda Malaysia yang dilantik sebagai Menteri Belia dan Sukan pada usia 25 tahun. Beliau berani menyuarakan pandangan politik anak muda secara terbuka dan beliau menubuhkan parti baharu iaitu muda dalam politik arus perdana dan menjadi lambang keberanian politik jenis muda dan idealisme. Apa yang dapat saya tingkatkan melalui tokoh ini adalah saya berani keluar dari zon selesa, saya juga berani mencuba jalan yang baru dan saya berani menerima kritikan daripada orang lain. Yang terakhir, pemimpin yang bersamaan dan rahmah. Sentiasa bersama bermaksud seorang pemimpin yang tetap turun padang bersama orang yang dipimpin. Ia menggambarkan gaya kepimpinan yang dekat dengan masyarakat ataupun pasukan. Rahmah berasal daripada perkataan Arab yang bermaksud kasih sayang, belas kasihan dan kelebutan hati. Penerapan sifat ini dalam kehidupan saya adalah mendengar dan menyertai dengan ikhlas. Apabila ada kumpulan saya menghadapi kesukaran menyiapkan tugasan, saya tidak hanya mengarah ataupun menyalahkan. Sebaliknya, saya akan duduk bersama mereka dan bantu cari jalan penyelesaian. Yang kedua, saya akan menunjukkan empati dan tindakan kasih sayang. Saya akan mendekati mereka yang berdiam, ketinggalan ataupun terpinggir dan tidak bersikap pilih kasih. Yang ketiga, saya akan utamakan bahasa yang lembut dan empati dalam perbualan. Saya akan gunakan bahasa yang sopan dan sesuai agar membuat mereka rasa dihargai dan elakkan daripada membuat mereka berasa diarah ataupun diperintah. Cara saya bina dan tingkatkan keberanian iaitu dengan latih diri empati setiap hari. Dengarkan masalah orang lain tanpa menghakimi dan saya akan letakkan diri sendiri di tempat orang yang lebih susah. Saya juga akan amalkan kepimpinan servis dengan membantu hal-hal kecil seperti menghantar mesej peringatan kepada ahli kumpulan dan bantu menyusul alatan sebelum mesyuarat. Saya juga akan kawal ego dan amalkan rendah hati iaitu tidak merasa lebih baik daripada orang lain walaupun saya merupakan seorang ketua dan akan raikan sumbangan setiap ahli kumpulan walaupun ia adalah kecil. Tokoh idola yang saya pilih adalah Datuk Seribu Dutuan Nur Azizah Puan Ismail. Beliau merupakan bekas timbalan Perdana Menteri dan aktivis wanita. Beliau aktif dalam NGO sejak sebelum menjadi menteri bersama rakyat dalam krisis politik dan bencana dan memperjuangkan isu-isu wanita, keluarga dan pendidikan kanak-kanak secara tenang dan penuh kasih. Beliau bersikap tenang dan bersopan walaupun dalam keadaan dalam tekanan politik. Apa yang dapat ditingkatkan melalui tokoh ini adalah saya dapat memimpin dengan kasih sayang dan empati bukan dengan kuasa atau tekanan. Saya dapat membantu diri supaya lebih mudah membantu orang lain secara ikhlas dan dapat menangani konflik dengan lebih bijak dan profesional. Sekian, terima kasih.